Assalamualaikum dan hai, saya Pak Anda Racun. Kali ni saya sangat-sangat super excited nak share dengan korang sebab dekat tangan saya sekarang macam korang nampak, kita ada Poco F3, salah satu smartphone hype yang dilancarkan bersama dengan Poco X3 Pro yang kita dah pun unbox minggu lepas. Dan phone ni juga boleh katakan memang kaya dengan spek dan features tanpa korang perlu berbelanja lebih. Bunyi dia memang sangat menarik. Dan that time video ni publish, saya tahu ramai di antara korang yang dah pun beli Poco F3 ni, dan sekarang ni korang just tengah tunggu phone ni sampai je kan. Korang relax jap, sabar dulu. So jom kita layan dulu racun ni geng. Okay, so actually dalam video ni saya just nak share dengan korang first impression je dulu, bukan review. Sebab phone ni pun saya baru je dapat dalam sehari, tak banyak benda lagi yang saya dapat explore. First of all, apa yang menarik pasal phone ni? Of course, harga yang ditawarkan dengan spek yang dibekalkan memang sangat-sangat awesome dekat sini. Lagi-lagi, kalau korang ni sempat kan grab masa dia punya flash sale baru-baru ni, dia punya harga diskaun tu memang sangat-sangat baru-baru lah. Dia punya potongan tu sampai 100-200 macam tu, depend pada variant yang korang pilih. Untuk rekaan phone ni sendiri, personally kalau saya pandang, rasanya tak ada apa benda yang baru, tak ada wow factor sangat. Since rekaan panel belakang Poco F3 ni, macam yang korang tahu, dia just duplicate balik ataupun rebrand balik rekaan Redmi K40 yang dilancarkan untuk pasaran China. Tapi kan, apa-apa pun bila saya pegang phone ni, memang saya terasa lah dia punya build quality tu memang sangat nice, memang premium build orang cakap. Sebab material yang dipakai ni, depan belakang dua-duanya daripada kaca Corning Gorilla Glass 5. Tapi personally kalau boleh pilih kan, saya lebih prefer warna putih. Sebab material yang ada dekat warna putih tu dia jenis frosted ala-ala matte macam tu. Kalau warna hitam yang ada dekat tangan saya ni, dia punya material belakang ni jenis glossy, memang fingerprint magnet lah orang cakap. Untuk konfigurasi kamera dia sendiri, ada 3 dekat belakang macam yang korang nampak. Dia punya sensor utama tu sebesar 48MP, ada juga ultra wide angle 8MP, dan macro sensor dia boleh kata agak besar juga 5MP. Biasanya orang pakai 2MP kan. Mungkin kalau dari segi hardware ni, 48MP tu rasanya tak ada apa yang istimewa sangat. Since sekarang ni pun rasanya dah banyak company yang berlumba nak letak sampai 108MP. Tapi kan, apa yang saya perasan, kualiti yang dihasilkan dekat Poco F3 ni bagi saya masih memuaskan. Gambar yang diambil tu boleh kata sangat tajam, detail dan juga vibrant. Ni semua kan boleh kata berkat lah image processing software yang diimprove dekat Poco F3 ataupun dekat Xiaomi phone ni kan. Manakala untuk selfie camera just 20MP saja. Untuk features kamera dia sendiri dekat dalam aplikasi kamera tu boleh kata ada banyak gila efek-efek special yang korang wajib try. Untuk rakaman video dekat sini paling tinggi boleh rakam dengan rakaman resolusi 4K 30fps. Tapi saya lebih prefer pakai 1080p 60fps untuk rakaman yang lebih smooth. Dan satu benda yang saya notice dekat sini, kalau korang tengok dekat kamera tu, ada macam lubang speaker dekat bawah dia punya sensor ni. Ini fungsi dia tu untuk zoom audio korang boleh setkan di dalam setting aplikasi kamera tu sendiri. Dari segi keselesaan dekat sini, kalau pegang phone ni memang saya terasa sangat selesa, even pegang sebelah tangan, dan phone ni pun tak berat mana, memang sangat sedap lah. Fun fact dekat sini, Poco F3 ni lagi ringan daripada Poco X3 Pro. Dari segi kekurangan yang ada dekat body phone ni sendiri, first kali dia tak ada lubang audio jack, so korang tak boleh nak pakai earphone berwire. Dan phone ni juga tak ada slot untuk korang letak micro SD card. So kalau kita tengok di bahagian sisi kanan dekat sini, korang boleh tengok frame tepi dia ni sangat-sangat clean tanpa sebarang butang ataupun lubang. Kalau kita beralih di bahagian sisi atas, dekat sini just ada salah satu lubang stereo dan juga ada IR blaster untuk korang jadikan phone ni sebagai remote kawalan jauh. Kalau kita beralih di bahagian sisi kiri, dekat sini korang akan nampak ada volume rocker up and down, dan juga ada butang kuasa ataupun butang power yang mana dekat dalam ni tertanam juga fingerprint scanner. So far dari segi kelajuan tu, macam yang korang tahu lah, kalau pakai fingerprint jenis physical ni memang sangat laju, accurate dan sangat-sangat responsif. Cuma saya agak heran lah kenapa dia letak fingerprint scanner di bahagian sisi, even phone ni ada panel AMOLED screen, dia tak letak dalam screen. Tapi tak apalah, tak ada isu sangat hal tu. Kalau kita beralih di bahagian bawah, dekat sini korang akan nampak kalau ada dekat sini ada SIM tray yang menyokong dual SIM, dan juga ada port USB-C, ada mic, dan juga ada salah satu stereo speaker yang mana menyokong Dolby Atmos dia punya sound tu. So nak tahu bunyinya padu tak padu, jom kita try sekarang. Beralih di bahagian hadapan, part display ni rasanya lebih menarik lah sebab banyak sangat features menarik yang diorang tanam dekat dalam skrin Poco F3 ni. Contohnya, dengan harga yang korang bayar tu, korang dapat panel AMOLED dengan resolusi 1080p. Dia juga support 120Hz refresh rate, walaupun tak adalah tinggi mana, tapi rasanya 120Hz tu dah awesome dah.
Korang juga dapat perlindungan Corning Gorilla Glass 5, support HDR10, Wideband L1, 1300 nit peak brightness kan. Dan yang paling unik sekali bagi saya, dia ada 360Hz touch sampling rate yang dapat meningkatkan lagi respon rate bila korang touch screen. So, kemudian sini memang ngam gila lah kan, bukan setakat smooth bila scrolling je, tapi dapat meningkatkan lagi gaming experience korang. Cuma saya perasan lah juga dekat sini, kalau AMOLED yang ada dekat Poco F3 ni, dia ni tak seterang yang ada dekat Mi 11 ataupun Samsung flagship yang lain, tapi rasanya tak ada isu lah, kena lah dengan harga yang ditawarkan. Dari segi software dekat sini, korang akan dapat Android 11 dengan skin Poco based on Android 12. Apa yang baru dekat sini kan, Poco F3 ni dikuasakan dengan chip terbaru Qualcomm Snapdragon 870, sama macam yang dibekalkan dekat Black Shark 4 yang kita pernah unbox beberapa hari yang lepas. Macam yang korang tahu, kalau chip 870 ni sendiri basically adalah gabungan daripada chip 865 dan juga 865 Plus last year. Diorang masih dalam binaan architecture yang sama, just diorang overclock dia punya CPU tu, speed tu kepada 3.2 GHz. So kan, chip ni masih dalam kategori flagship lah, cuma tak sehebat Snapdragon 888 kalau based on spec on paper. Tapi overall penggunaan dekat sini memang saya tak rasa sangat perbezaan lah, dari segi gaming ke, daily use ke, memang terasa sedap, tak ada langsung terasa hiccup ke ataupun stuttering. Tapi kalau korang perasan, skor Antutu benchmark yang saya dapat dekat Poco F3 ni nampaknya jauh lebih tinggi berbanding Black Shark 4 yang kita pernah unbox baru ni, walaupun kedua-duanya menggunakan chipset yang sama. Saya pun agak heran juga, tapi saya rasa lah kan, sebab Black Shark 4 yang saya unbox baru ni tu display unit dan dia punya ROM pun rasanya macam ada isu sikit, tapi tak apa, nanti saya akan update dalam next video, korang jangan risau. Sekarang ni macam korang nampak, kita ada dekat lobby dan kita akan cuba tengok grafik apa yang support dekat PUBG Mobile. Dekat sini highest grafik macam biasa, korang boleh dapatkan Ultra HD 4K ataupun korang juga boleh dapatkan HDR stream. Cuma saya perasan dekat sini dia tak ada option untuk korang enablekan smooth 90fps. Kalau dekat Black Shark 4 walaupun dia pakai chip yang sama, tapi kita dapat smooth 90fps. Dan phone juga macam korang tahu, dia ada refresh rate yang tinggi tapi still tak ada smooth 90fps. Untuk features gaming dekat sini macam biasalah, korang just swipe di sisi kanan ataupun kiri, korang boleh nampak ada banyak features yang akan memudahkan sesi gaming korang. Kalau untuk Call of Duty Mobile, highest graphic quality korang boleh dapatkan very high dengan frame rate max sahaja. So ini saja option yang korang boleh dapatkan kalau korang main Call of Duty Mobile. Kalau Mobile Legend pula, korang boleh dapatkan dengan grafik setting ultra dan juga korang boleh enablekan HFR mode dekat sini. Sekarang ni saya cuba juga main Genshin Impact. Saya dah setkan grafik rata kanan dengan onkan 60fps. Korang boleh tengok sendiri grafik dia macam mana, performance smooth dia tu boleh kata sangat awesome, even tengah main, tengah lawan banyak player dekat sini kan. Terasa shock sedap lah, walaupun dia adalah terasa macam lag-lag sikit, tapi overall memang terasa sangat padu yang korang boleh tengok sendiri. So kalau kita tengok balik, features yang ditawarkan ditanam dekat Poco F3 ni boleh kata sangat powerful semuanya, dari segi dia punya chipset, kamera, screen, speaker kan. Tapi kalau dari segi ketahanan bateri dekat sini, macam yang korang tahu, Poco F3 ni dibekalkan dengan bateri sebesar 4520 mAh, which is 500 lebih kecil berbanding yang ada dekat Poco X3 Pro. Dan dari segi kelajuan pengecasan pun, kedua-duanya dibekalkan dengan pengecasan yang sama, 33W kelajuan tu. So kalau nak full charge 4520 mAh ni boleh kata ambil masa sekitar 1 jam macam tu lah kan. So rasanya itu saja video first impression saya dekat Poco F3 ni. Apa-apa yang korang nak tanya, cuba korang komen sekarang dekat bawah. Kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Kalau ada tersalah kata, tersalah maklumat, saya harap korang maafkan saya. Itu saja racun kali ni, jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.